Tony Pua, PSC tak ada kuasa untuk pecat ataupun untuk membuang. Tetapi PSC dilantik oleh chairman and deputy chairman dilantik oleh parlimen, ahli-ahli parlimen. It's very clear. The member of the PSC are appointed by the select committee representing all the parties in the parliament. So Kit Siang preemptive. Kalau dia punya statement tadi, Tony's fate, dia kata. Tony's fate. That means seolah-olah masa depan Tony. We don't have power to membuang atau apa. Cuma kita nak bincang. The principle of the committee is integrity. The integrity of member of parliament as a PSC members. That's all we can discuss in the meeting. We don't have any power nak buang, nak pecat, tak ada. Select committee yang memilih ahli-ahli PAC.